Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Bertemu kembali dengan saya Cikgu Hadi Ismail dalam kelas RBT tingkatan 1. Okey. Ha, kelas kali ni kita nak tengok uh, sambungan sikit pada kelas sebelum ni iaitu kriteria reka bentuk yang baik. Kita nak hasilkan satu produk. Contoh kita hasilkan satu kalkulator. Okey, kalkulator ni kan. Apa kriteria-kriteria yang perlu kita ambil kira untuk nak hasilkan kalkulator yang paling Eloklah. lah yang paling terbaik Okey. jadi aa, jangan ke mana stay tune Okey, baik. Kita tengok kriteria reka bentuk yang baik. Setelah membanding beza prinsip dan elemen Okey anda perlu mengetahui per, uh, kriteria reka bentuk yang baik uh, Maksudnya kriteria ini merujuk kepada asas pertimbangan Yang digunakan untuk menentukan nilai sesuatu rekaan reka bentuk Okey uh, Kita nak buat satu produk Apa kriteria-kriteria yang perlu kita ambil kira Sebelum nak hasilkan satu produk itu yang pertama Kecenderungan inovasi menjadikan produk itu unik, lebih berdaya saing dan uh, daripada produk sedia ada. Contoh kalau beg kan, beg sekolah tu. Di pasaran memang dah banyak beg sekolah. Tapi apa yang kamu nak hasilkan supaya dia ada inovasi. Ha, mungkin beg sekolah tu, uh, dia kalau setakat ada roda, memang dah ada roda kan. Ha, mungkin dia mudah alih ataupun mungkin mudah dibawa ataupun uh, beg sekolah tu dia boleh dijadikan sebagai beg uh, apa nama uh, outdoor dan sebagainya. Okey, yang kedua. Creativity melibatkan idea baru yang menghasilkan produk reka bentuk yang mana dapat membaiki fungsi produk sedia ada. Ha uh, ini Contohnya, lah. contohnya uh, di di rumah kita Ya, ha, kan? Kalau dia bagi contoh kat sini, ada, ada tempat kursi dan juga rak bahagian rak buku. Ha, dia cantumkan. Selalu kalau kita nak baca buku, kita duduk atas kursi dan ada rak yang uh, common yang biasa punya kan. Ha, tapi yang ni dicantumkan menjadi satu produk yang baru. Itu maksudnya kreativiti. Okey, yang ketiga. Keaslian reka bentuk. Yang mana dia kata menekankan kandungan unsur simbolik emosi, estetika dan penampilan produk serta tidak meniru produk sedia ada. Kita buat hasilkan satu produk. Contoh kamu nak hasilkan uh, jam. Kamu tak kamu perlu buat satu rekaan yang memang tak ada lagi di pasaran. Ha itu maksudnya bagi keaslian reka bentuk. Ada simbolik kamu, ada emosi bila orang pakai jam tu dia rasa macam happy, dia rasa macam Uh, gaya penampilan dia Okey. Yang keempat, kekuatan kualiti dan keboleh pasaran. Apa-apa produk yang dihasilkan pun mesti diambil dia ambil kira uh, boleh dipasarkan ataupun tak. Takkanlah kita buat produk kemudian tak laku. Uh, mustahil orang nak buat produk macam tu kan. Okey, jadi produk dihasilkan perlu mempunyai ciri kekuatan yang mana tak mudah rosak, hancur, kualiti yang bagus. Okey. Ha jadi produk tu memang sangat mudah untuk masuk pasaran, orang akan, pengguna akan beli. Okey. Dan yang kelima yang terakhir adalah ergonomik yang mana dia kata ciri keselesaan yang ada pada suatu produk. Hasilkan satu produk mesti kita nak cari yang selesa. Kita pun sebagai macam saya pun sebagai pengguna, saya mesti cari yang satu benda yang selesa yang mana uh, bila saya gunakan dia Uh, tak menimbulkan sebarang masalah. Okey, contoh dia kata dalam pembinaan kerusi, pembuatan kerusi, ciri ergonomik dapat memberi keselesaan kepada pengguna. Contoh di bahagian pinggang ada tempat letak tangan, kan? Armrest tu ada di bahagian leher, tempat sandar dan sebagainya. Uh, itu adalah contoh-contoh keselesaan. Uh, itu itu lebih kepada uh, kriteria ergonomik. Jadi uh, itu adalah lima uh, kriteria okey lima kriteria yang pelajar perlu ingat yang mana dalam mereka bentuk satu produk pentingkan lima-lima kriteria ni untuk kamu nak dapatkan hasil satu produk yang terbaik okey jadi uh, sekian dulu semoga kita berjumpa lagi pada sesi kelas seterusnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh